Terima kasih Tuan Speaker. Tuan Speaker Tan Ali yang berhormat sekalian, saya mohon membawakan suatu usul yang berbunyi seperti berikut, bahawasanya menurut Peraturan 765, Peraturan-Peraturan Tetap Dewan Negeri Selangor, Dewan Yang Mulia ini menerima penyata jawatankuasa pilihan khas mengenai keupayaan, kepertanggungjawaban dan ketulusan SELCAT mengenai siasatan ke atas urus niaga perlombongan pasir kumpulan semester Sdn Bhd KSSP yang telah dibentangkan di Dewan Yang Mulia ini sebagai kertas mesyuarat bilangan 28 tahun 2012. Pertama sekali, Kampung Tungku ingin mengucapkan tahniah kepada jawatankuasa pilihan khas mengenai keupayaan, kepertanggungjawaban dan ketulusan bagi Dewan Negeri kerana menjalankan siasatan ke atas urus niaga perlombongan pasir KSSP. Isu berkenaan dengan KSSP telah lama mendapat perhatian masyarakat umum dan adalah wajar untuk SELCAT menjalankan siasatan dan pendengaran awam tentang berbagai persoalan yang tertimpa berkenaan dengan syarikat milik Kerajaan Negeri Selangor ini. Apatah lagi, aktiviti utama syarikat ini adalah berkaitan dengan industri perlombongan pasir di mana industri ini merupakan isu hangat masyarakat umum. Kedua, Kampung Tungku meminta kerajaan untuk memastikan cadangan-cadangan jawatankuasa SELCAT ini diterima kerana ianya adalah sangat padat dan harus diambil berat oleh kerajaan bagi melicinkan dan mempertingkatkan pengurusan syarikat-syarikat milik Kerajaan Negeri Selangor yang lain pada masa depan. Kenyataan sebelum ini bahawa Kerajaan Negeri berkenaan dengan permohonan kebenaran melombong, penyata telah menetapkan bahawa kenyataan Kerajaan Negeri Selangor akan memperolehi pendapatan lompong pasir sebanyak 120 juta ringgit adalah tidak berasaskan kepada maklumat yang lengkap dan ini saya berpendapat harus diberi perhatian oleh kerajaan. Penyata juga memaklumkan bahawa kuasa untuk menentukan kesesuaian atau kebolehlaksanaan sesebuah permohonan untuk melompong di tanah persendirian ini berkemungkinan disalahgunakan tanpa pemantauan yang lebih ketat dan sistematik. Penyata juga menyarankan supaya kerajaan membenarkan permohonan untuk melombong pasir di tanah persendirian dijalankan secara serentak untuk memastikan untuk mencerminkan pentadbiran yang cekap di sisi Kerajaan Negeri Selangor. Jawatankuasa SELCAT juga menyarankan supaya KSSP diberi kuasa untuk menyarankan bahawa memantangkan KSSP mempunyai kuasa untuk menentukan kesesuaian permohonan untuk melombong di tanah persendirian tanpa memaklumkan mana-mana pihak secara rasmi, maka satu tata cara yang lengkap perlulah digubah untuk memastikan kuasa ini dijalankan dengan telus. Penyata ini juga telah menyentuh tentang pengurusan KSSP dan bayaran bonus dan di dalam penyata ini telah dinyatakan bahawa adalah tidak wajar dan tidak munasabah bagi lembaga pengarah KSSP memberi bonus interim sejumlah persamaan 2 bulan gaji selepas 4 bulan beroperasi berdasarkan kepada unjuran bahawa KSSP akan memperolehi keuntungan pada akhir tahun perakaunannya. Dalam pemberian bonus, SELCAT juga mengatakan bahawa kelihatan tidak ada garis panduan terhadap peratusan bonus yang harus diberi. Saya berpendapat perkara ini harus diberi perhatian serius oleh kerajaan kerana perkara yang sama semasa siasatan JP Abbas dijalankan, kami juga mendapati perkara ataupun fenomena yang sama berlaku sebelum ini. Saya rasa pemerintah kerajaan negeri haruslah mengubah seperti apa yang dinyatakan dalam penyata ini, satu penyata ataupun garis bantuan yang boleh diterima di seluruh negeri Selangor. Bagaimana kita dapat memberi bonus kepada kaki tangan awam? Penyata juga menyentuh tentang aduan yang dibuat terhadap dua orang ahli Dewan Negeri Selangor dan juga pengurusan KSSP dan dinyatakan dalam penyata ini bahawa tidak ada bukti yang kukuh yang menunjukkan bahawa Ahli Yang Berhormat dari Seri Muda dan Ahli Yang Berhormat dari Batu Caves membantu syarikat-syarikat mereka mendapat kontrak KSSP. Jadi itulah adalah sedikit sebanyak perkara yang telah disarankan dalam penyata ini. Secara keseluruhannya penyata ini adalah sangat padat dan sangat lengkap
saya tidak nampak apa-apa sebab untuk kerajaan negeri tidak menerima ataupun tidak menyatakannya dalam satu bentuk arahan kepada syarikat-syarikat kerajaan negeri Selangor. Saya berharap perkara ini dapat disiasat dan diteliti oleh kerajaan. Satu garis pantuan perlu dilakukan, perlu dikubau dalam menentukan kuasa KSSP. Begitu juga dalam pemberian bonus kepada ahli-ahli lembaga. Dan perkara ini kami daripada JP Abbas sebenarnya sebelum ini pernah bermesyuarat supaya juga dimaktub ataupun diusahakan supaya kerajaan negeri meminta pendapat ataupun meminta pandangan daripada JP Abbas dalam menentukan garis-garis bantuan ini supaya ianya adalah satu garis bantuan yang lengkap dan boleh dipatuhi oleh semua peringkat syarikat-syarikat milik kerajaan. Jadi itulah sedikit sebanyak ucapan pembawaan usul saya. Saya memohon untuk menyokong. Sekian, terima kasih.